Hai semua, Assalamualaikum. Pada hari ini, saya ingin kongsikan satu resepi yang bahan utamanya ialah babat. Berikut adalah bahan yang saya gunakan, iaitu bawang merah, bawang putih, cili secukupnya, kuantiti cili bergantung kepada selera masing-masing, kunyit, lengkuas, halia, serai dan juga santan. Yang terakhir ialah babat. Bagi babat, anda boleh rebus terlebih dahulu. Di sini saya telah siap rebus kerana apa? Saya nak tekstur dia tu sedikit lembut dan tidak terlalu liat. Kesemua bahan tadi kecuali babat dan juga serai, anda kisar sehingga lumat. Seperti biasa, sebelum mengisar, masukkan sedikit air. Bagi serai, anda boleh ketuk-ketuk seperti ini. Sediakan minyak dan panaskan minyak. Setelah minyak panas, masukkan serai yang anda ketuk-ketuk terlebih dahulu. Kemudian, anda masukkan semua rencah yang telah siap anda kisar. Tumis rencah tersebut sehingga naik bau. Bagi pengisar, terdapat sedikit lebihan kan daripada rencah tersebut. Kerana tidak mahu membazir, saya letakkan sedikit santan. Dan juga air. Kerana apa, saya nak kaut habis rencah-rencah tersebut. Setelah masakan anda naik bau, jiran kiri kanan, atas bawah dah bau, anda boleh call tanya diorang ada bau apa-apa tak? Kalau diorang kata ada, ha, masukkan garam, masukkan gula, masukkan MSG. Bagi yang menggunakan MSG. Yang bau tu anda pandai-pandailah sendiri ngagak ya. Ha. Janganlah sampai call-call. Kalau nak bagi jiran tu sikit tak apa call. Ni tak bagi. Okey, sekarang anda masukkan santan. Seterusnya, anda masukkan babat. Gaul sehingga rata. Untuk proses ini tidak mengambil waktu yang panjang. Kerana apa? Tadi saya dah rebus terlebih dahulu babat tersebut. Untuk babat kali ini saya menggunakan babat import. Jadi baunya tidak terlalu kuat. Atau lebih tepatnya tiada bau langsung. Bau yang saya maksudkan ialah bau yang tidak menyenangkan.
Biarkan masakan anda sedikit mengering. Jika anda boleh lihat, di sini kuahnya masih banyak kan? Ha, saya nak sedikit kering lagi. Tapi jika anda suka seperti ini, anda boleh hidangkanlah. Pengetahuan semua, masakan babat ini sungguh lembut dan harum sekali. Jika anda boleh lihat di sini, masakan saya mula mengering. Jika seperti ini, sudah siap untuk dihidangkan dan dinikmati. Saya mengucapkan selamat mencuba. Cukup mudah kan? Resepi kali ini, mungkin sesetengah orang tidak makan babat. Itu kerana mungkin kerana proses yang tidak betul. Anda sedia maklum, untuk memasak babat, prosesnya sedikit rumit bagi membersihkannya. Benar tidak? InsyaAllah di lain waktu saya akan kongsikan caranya. Sekali lagi saya berharap anda boleh mencubanya sendiri di rumah. Selamat mencuba dan terima kasih kerana telah menonton video saya. Jangan lupa untuk tekan like, tekan subscribe bagi yang mahu subscribe dan share ke teman-teman kalian agar channel ini semakin berkembang.